Jadi ada yang lebih parah daripada bakhil, itulah dia syuh. Kalau bakhil, dia tak nak makan uang orang, dan uang dia, orang lain tak boleh makan uang dia, dia pun tak nak makan uang orang lain. Itu namanya bakhil. Tapi ada lebih parah daripada bakhil, itulah syuh. Syuh itu, duit dia sendiri pun dia tak mahu makan. Dia nak ingin makan uang orang yang dia pegang ni sampai mati, tak boleh meleleh pada orang lain. Ini syuh. Lepas ini ajaklah kawan-kawan makan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-habibil mujtaba wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Yang sama kita hormati pihin-pihin, datuk-datuk, datin-datin, hadirin hadirat, muslimin muslimat, jamaah fardu subuh, semua kita ini dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Man nama, sesiapa yang tidur, walam yusalli, sehingga dia tidak terjaga bangun subuh, balas syaitanu fi udhunih, maaf, maka terkencinglah syaitan di telinganya. Alhamdulillah subuh ini telinga kita tidak kena kencing syaitan. Mudah-mudahan kita istiqamah hingga akhir hayat, sampai anak cucu hingga hari kiamat. Man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, kana fi zimmatillah, maka dia di dalam tanggungan perlindungan Allah Subhanahu wa taala. Dalam hadis lain, man shalla subha fi jama'atin, sesiapa yang sembahyang subuh berjamaah, summa qa'ada yazkurullah, lepas sembahyang itu dia tidak pulang ke rumah, dia duduk berzikir mengingat Allah, hatta tatlu'asy syams, sampai terbit matahari. Summa yusalli rak'ataini, selepas itu dia sembahyang sunat 2 rakaat, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umrah, dia dapat pahala balasan seperti berhaji dan umrah. Tamah, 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 sempurna, sempurna, sempurna balasannya. Hadis ini disebutkan oleh Imam Abu Isa ibnu Saurah At-Tirmizi dalam kitabnya Jami' At-Tirmizi. Itulah amalan kita subuh ini, sembahyang subuh berjamaah, duduk berzikir mengingat Allah hingga terbit matahari. Selepas itu solat sunat 2 rakaat, maka balasan itu didapatkan. Allah Ta'ala memberikan ridhanya, mencurahkan rahmatnya. Yang terpenting dari semuanya adalah al-istiqamah khairum min alfi karamah. Satu istiqamah lebih baik daripada 1000 karamah. Semua kenikmatan ini kita syukuri dengan ucapan alhamdulillahi rabbil alamin. Berterima kasih kepada Dia yang mengajarkan kita siapa Tuhan kita, bagaimana cara menyembahnya, bagaimana cara mensyukuri nikmatnya. Maka kita ucapkan terima kasih dengan ucapan Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Gambar dinding, corak, warna, semua orang suka. Orang putih menyebutnya gold, orang Melayu menyebutnya emas. Duit yang terbuat dari emas itu disebut dengan dinar, yang terbuat dari perak disebut dengan dirham. Zakat dihitung kira dengan dinar dan dirham. Bila sesiapa sahaja punya 20 keping,
satu kepingnya 4,25 gram emas, 20 keping 85 gram, maka dia keluarkan zakatnya 2,5%. Semua diukur dengan zahab kata orang Arab, gold kata orang putih, emas kata orang Melayu. Maka dihitung kira dari zaman Nabi SAW, Khulafa' Rasyidin, Sayyidina Abu Bakrin Siddiq, Umar bin Khattab, Utsman, Ali radhiyallahu anhum ajma'in, hinggalah hari ini umat Islam menghitung kira dengan emas ini. Semua yang punya emas dia keluarkan zakat. Emas yang tak ada zakatnya dari Pulau Jawa, emas somat, itu tak ada zakat, berapapun berat. Tapi ada yang lebih keras daripada besi, lebih mahal daripada emas. Orang putih menyebutnya diamond, orang Melayu menyebutnya intan. Maka memotong kaca tidak dengan besi, tapi memotong kaca dengan intan, berlian, diamond. Kalau warna color dia merah, orang putih menyebutnya ruby, orang Arab menyebutnya dalam surat Ar-Rahman yaqut, orang Melayu menyebutnya merah delima. Kalau corak warna color dia hijau, orang putih menyebut dia emerald, orang Arab menyebut dia nama zumrud, orang Melayu menyebut batu zamrud. Kalau warna dia color dia biru, orang putih menyebut dia blue sapphire. Apa tajuk kita subuh ni? Kenapa batu-batu dengan emas sahaja? Sebab inilah yang paling mahal harganya di dunia sampai hari ini. Apakah esok ada yang lebih mahal? Wallahu a'lam bissawab. Maka sesiapa yang memiliki ini, dia dianggap sebagai orang yang memiliki keutamaan, kemuliaan hidup. Tapi kalau kita fikir-fikir lebih dalam lagi, orang yang punya yakut, punya emerald, punya zamrud, punya emas, siapa yang membuat dia terjaga subuh ini hingga mata dia terbuka? Allah. Maka dia katakan, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Siapa yang membuat jantung dia berdegup berdetak? Allah. Siapa yang membuat nafas dia berhembus? Allah. Siapa yang membuat kaki dia melangkah? Allah. Siapa yang membuat otak dia ada idea, ingin mencari di dalam tanah, ingin menggosok, ingin menjual? Allah. Jadi kalau begitu semuanya punya siapa? Punya Allah. Tapi Allah tak minta banyak. Allah hanya minta 2,5% sahaja. Allah tak minta 1/10. Allah tak minta semuanya, walaupun semuanya punya Allah. Itulah maka kita lepas subuh, lepas maghrib, awal siang subuh, awal malam maghrib, kita disunahkan membaca ayat ini sebelum tidur sekali. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Semua yang di langit, semua yang di bumi milik punya Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka amat sangat menghairankan ada manusia yang dia merasa punya dia, milik dia, dia tidak mahu membayar yang diwajibkan Allah, zakat. Padahal Allah minta bukan punya kita, punya Allah semuanya. Semua yang ada di tangan kita ni punya Allah. Dia pinjamkan sekejap sahaja pada kita, sementara roh keluar dari jasad. Bila roh keluar dari jasad, maka dia bukan punya kita lagi. Ada satu riwayat dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah. Ada orang sakit. Tentu orang sakit ini dihidupkan lampu, lilin menyala. Manakala dia mati, selepas dia mati, lilin pun dihembus. Kenapa kamu padamkan lilin lampu? Orang mati
Dia pun perlu juga penerang, sebab tamu tetamu akan datang bertakziah. Kenapa kamu padam, kamu matikan lampu? Sebab manakala dia hidup tadi, lilin ni punya dia, tapi sedetik selepas roh dia keluar dari jasad, lilin lampu ni bukan punya dia lagi. Punya siapa? Punya ahli waris. Kalau ahli waris tak izin, haram kita guna lampu ini. Jadi semua ni punya kita. Ini sementara roh belum keluar daripada jasad. Bila roh dah keluar daripada jasad, kita tak punya apa-apa, balik kepada pemilik yang utama. Lillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Pemilik hakikinya adalah Allah Subhanahu wa taala. Ini saya bahaskan di awal kaji kita subuh ini, sebab orang yang bakhil, anak kedekut, anak apa lagi, syuh. Ada yang lebih hebat daripada bakhil, namanya syuh. Maka dalam Quran disebut wa may yuqa syuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun. Siapa yang selamat dari penyakit syuh, itulah orang yang beruntung. Apa beza dengan bakhil? Bila kita buka tafsir tarjamah Quran, bakhil dia sebut pelit, syuh pun dia sebut pelit juga. Tapi ulama memaknai syuh dengan bakhil beza. Syuh, bakhil begini bezanya. Kita berjalan bersama, saya, Tuan Haji, sama berjalan musafir bertiga. Sampai pukul 12.30 siang, pukul 1 kita pun sembahyang zuhur. Lepas sembahyang zuhur, kita singgah kedai makan. Sampai tempat kedai makan, kita pun makan. Selepas makan, kita akan membayar. Lalu kemudian saya bayar hanya punya saya sahaja. Berapa puan? RM50. Bertiga 150. Saya keluarkan RM50 hanya untuk saya saja. Kawan saya yang dua ni saya tak nak bayar. Saya yang membayar hanya untuk diri saya saja. Itu namanya bakhil. Tapi ada kawan saya yang satu lagi ni, manakala kita nak membayar, kata dia, Ustaz Somad, saya nak ke belakang kejap. Kenapa? Perut saya sakit pula. Jangankan nak membayarkan sahabat kawan dia, membayarkan untuk perut dia pun dia tak mahu. Itu namanya syuh. Jadi ada yang lebih parah daripada bakhil, itulah dia syuh. Kalau bakhil, dia tak nak makan uang orang, dan uang dia, orang lain tak boleh makan uang dia, dia pun tak nak makan uang orang lain. Itu namanya bakhil. Tapi ada yang lebih parah daripada bakhil, itulah syuh. Syuh itu duit dia sendiri pun dia tak mahu makan. Dia nak ingin makan uang orang yang dia pegang ni sampai mati, tak boleh meleleh pada orang lain. Ini syuh. Lepas ini ajaklah kawan-kawan makan. Bila kita dapat ilmu, ilmu tu kita guna untuk kita, bukan untuk orang lain. Kalau kita ada alat 1 meter, kita guna ukur ke diri kita, bukan kita pakai untuk orang lain. Saya tidak mahu selepas kita mengaji, oh aku nak cuba kawan aku ni, dia ni kena syuh ke kena bakhil. Ilmu yang dapat dalam pengajian itu untuk mengukur diri kita ke dalam. Termasuklah yang membagi tazkirah Abdul Somad ini. Bila kata kita, mari kita jaga diri dari bakhil, sesungguhnya 1 jari saya yang kepada tuan-tuan, tapi yang 4 ini balik kepada saya, Abdul Somad. Makanya doakan yang menyampaikan ni jangan sampai kena penyakit bakhil. Amin.